8,454 angka kemalangan jalan raya dicatatkan sepanjang Ops Selamat yang sudah memasuki hari kelima. Statistik Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik PDRM menunjukkan daripada jumlah itu 84 merupakan kemalangan maut melibatkan 90 kematian. Jumlah cedera parah 34 orang dan jumlah cedera ringan 69 individu. Sebanyak 12,078 kenderaan telah terlibat dalam kemalangan. Selangor mencatatkan jumlah kemalangan yang tertinggi iaitu 2,518 kes dengan 13 maut dan 13 kematian. Diikuti Johor dengan catatan jumlah 1,294, 10 maut dan 11 kematian. Jumlah saman yang telah dikeluarkan sepanjang 29 Mei hingga semalam mencecah 121,560 saman menerusi 1,574 operasi yang dijalankan di seluruh negara. Bagi kes pecah rumah dan premis, 208 kes telah dilaporkan dengan jumlah tertinggi yang telah dicatatkan Selangor sebanyak 47 kes. Kes pecah rumah adalah paling tertinggi dilaporkan iaitu sebanyak 131 kes di seluruh negara diikuti pecah kedai 45 kes.